Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lunak biduan Bezapin Cindai besar harapan menjadi penyampai. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV edisi 29 Julai 2024. Kita ke berita utama. Kerajaan akan mengumumkan keputusan pelaksanaan menaik taraf lesen motosikal kelas B2 kepada B penuh secara automatik tidak lama lagi. Menteri Pengangkutan Anthony Liu berkata keputusan sudah pun dibuat berhubung cerangan yang pernah disuarakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Terdahulu Ahmad Zahid dilapor mencadangkan penaik tarafan lesen memandu motosikal kelas B2 kepada B secara automatik dibawa kepada Kementerian Pengangkutan untuk diteliti terlebih dahulu. Ahmad Zaid menyatakan tiada masalah berhubung cerangan itu kerana penunggang motosikal yang mempunyai lesen kelas B2 memang memiliki pengalaman menunggang kenderaan berkenaan. Justeru antara mekanisme yang dipertimbangkan adalah tempoh masa memiliki lesen B2 dan had umur yang dibenarkan untuk berbuat demikian. Malaysia merekodkan 49,992 kes hepatitis B yang dilaporkan bagi tempoh 10 tahun iaitu dari 2013 hingga 2023 tahun lalu. Menurut satu kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr Muhammad Razi Abu Hassan berkata, kadar kes yang dilaporkan pada tahun 2022 adalah 16.02 per 100,000 penduduk serta kadar kematian 0.33 per 100,000 penduduk katanya jumlah keseluruhan kes hepatitis C adalah 34573 kes bagi tempoh sama dengan kadar kes yang dilaporkan pada tahun 2022 adalah sebanyak 14.17 per 100000 penduduk serta kadar kematian 0.29 per 100000 penduduk Beliau berkata berdasarkan Global Hepatitis Report 2024 dianggarkan pada tahun 2022 terdapat sebanyak 2.2 juta kes jangkitan baru viral hepatitis di dunia dengan jumlah kematian yang dilaporkan sebanyak 1.3 juta kes. Jelasnya hepatitis B boleh dicegah melalui imunisasi. Program imunisasi hepatitis B kepada bayi di bawah program imunisasi kebangsaan dimulakan sejak tahun 1989. Hepatitis adalah penyakit keradangan hati yang lazimnya disebabkan oleh jangkitan virus, viral hepatitis iaitu virus hepatitis A, B, C, D atau E. Petroleum Nasional Berhad Petronas diberikan tempoh tiga bulan oleh Kerajaan Sarawak sehingga Oktober ini dalam menentukan urusan aktiviti jual beli gas asli di negeri itu. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata sebelum ini Sarawak memutuskan syarikat petroleum milik kerajaan negeri Petros akan mengambil alih peranan dalam semua aktiviti jual beli gas asli di Sarawak bermula 1 Julai ini. Mengulas lanjut Abang Johari berkata di bawah ordinan pengagihan gas Petros diberi kuasa untuk menjalankan pengagihan gas di bumi Kenyalang itu. Bagaimanapun katanya perbincangan lanjut sedang berjalan antara Petros dan Petronas berhubung isu itu. Abang Johari berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri upacara menaikkan bendera Sarawak Ibu Pertiwi di Dataran Ibu Pertiwi Petra Jaya semalam. Kampung Sungai Baru yang terletak di Kampung Baru Kuala Lumpur telah dipilih menjadi Kampung Angkat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mohta selaras dengan hasrat kerajaan madani dalam menangani masalah kemiskinan tegak serta penyelesaian kepada isu dan masalah yang dihadapi rakyat. Sudah tentulah, tapi bila ada arahan daripada Yang Amat Berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk Menteri-Menteri mengambil kampung satu kampung sebagai kampung angkat dan yang mahrumat dah sebut mudah dia kata kalau boleh biar kampung angkat ini adalah kampung tempat kelahiran tempat kelahiran menteri itu sendiri maka itulah kita hari ini kita buat peluncuran untuk saya maklumkan kepada semua penduduk kampung baru bahawa saya telah memilih kampung baru ini sebagai kampung angkat angkat saya Menurut Muhammad Naim, beliau komited mahu memastikan bahawa Kampung Sungai Baru mendapat lebih tumpuan dari dalam pelbagai aspek khususnya bidang pendidikan dan penghayatan Islam kerana ia turut berkait rapat dengan bidang tugasnya selaku Menteri Agama. Untuk kita bantu tuan-tuan dan perempuan, bangunkan ekonomi tuan-tuan dan perempuan supaya kita dapat pastikan penduduk-penduduk kampung baru ini menjadi contoh kepada penduduk-penduduk kampung-kampung yang yang lain. Tambahnya pihaknya bakal menubuhkan pasukan kerja Santuni Madani Kampung Baru yang akan dipengerusikan sendiri oleh penduduk di situ demi melancarkan segala perkara yang dirancang untuk pembangunan kampung tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap pada program Santuni Madani Mini Karnival Kampung Angkat Madani di Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru yang turut dihadiri Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa. Buat pembaca yang meminati cerita seram, anda boleh dapatkan koleksi kisah seram terbitan utusan Malaysia dan Cosmo dengan harga berpatutan iaitu RM25 senaskah. Untuk pembelian, anda boleh melayari laman web shot.mediamulia.com.my sekarang. Pusat Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru, apa yang ada dalam iklan mereka. Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catatan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini, dua dalam satu layari iklaneka@utusan.com.my Kita kembali lagi. Anggota bomba yang mengalami berat badan berlebihan tidak akan dinaikkan pangkat. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM menerusi Ketua Pengarahnya Datuk Nur Hisham Muhammad berkata, JBPM telah menetapkan indeks jisim badan BMI yang akan menjadi kriteria utama kenaikan pangkat pegawai dan anggotanya. BMI yang ideal juga akan menjadi antara syarat bagi pemberian anugerah perkhidmatan cemerlang EPC dan pingat perkhidmatan. Beliau berkata pendekatan tersebut bertujuan bagi memastikan setiap pegawai dan anggota agensi itu memiliki berat badan ideal untuk memenuhi tuntutan kerja yang memerlukan kekuatan fizikal. Nur Hisham berkata kesemua pegawai dan anggota bomba yang obes tersebut kini dalam perhatian JBPM melalui program Wellness Hub yang telah dilancarkan dua bulan lalu. Pelakon Syukri Yahya menolak dakwaan yang kononnya dia perlu meminta keizinan isterinya Tia Adenan sebelum bergandingan dengan mana-mana pelakon wanita dalam drama atau filem. Pelakon drama Tujuh Hari mencintaiku itu berkata meskipun Tia seorang yang bersifat cemburu namun dia tidak pernah mencampuri urusan kerjaya suaminya. Syukri ditemui sewaktu sesi bersama media untuk drama Hai Cinta Dengarkanlah di Seri Pentas baru-baru ini. Dalam perkembangan sama, pelakon berusia 36 tahun itu tidak menafikan ada menyenaraikan beberapa pelakon wanita yang perlu dielakkannya untuk bergandingan bersama dalam drama atau filem. Namun, dia tidak menyebut nama pelakon terbabit. Berita Dunia Seorang isteri bertindak menyerbu sebuah rumah yang menjadi tempat tinggal suami bersama kekasih gelapnya dalam kejadian di wilayah Sulawesi Utara baru-baru ini. Difahamkan si isteri telah mendirikan perkahwinan dengan suaminya kira-kira setahun lalu. Bagaimanapun si suami yang bekerja dengan sebuah syarikat pengangkutan awam itu memilih menjalinkan hubungan sulit dengan gadis yang merupakan pelajar universiti. Dia dipercayai menjalin hubungan sulit sehingga pelajar itu melahirkan seorang anak yang kini berumur kira-kira 8 bulan. Video tentang serbuan itu tular di media sosial dan meraih perhatian netizen yang rata-ratanya tidak bersetuju dengan perbuatan si suami. Kecurigaan si isteri tentang kelakuan suaminya bermula selepas lelaki tersebut suka untuk ditemui dan sering memberikan alasan sibuk dengan kerja. Identiti sebenar watak kucing comel popular Hello Kitty akhirnya didedahkan namun kartun tersebut bukannya seekor kucing seperti sangkaan ramai. Terut dikenali sebagai Kitty White, watak ikonik itu dicipta pada tahun 1974 oleh syarikat gegasi hiburan Jepun Sanrio. Pada asalnya, Hello Kitty dipasarkan untuk kanak-kanak perempuan di usia pra-remaja. Namun, populariti kartun itu pantas melonjak dipacu oleh budaya kawai yang bermaksud nilai estetik berdasarkan kecomelan dan suci murni. Bagaimanapun, apabila ditanya soalan adakah Hello Kitty merupakan seekor kucing, jawapan yang diberikan oleh naib Presiden Kanan Pemasaran dan Pengurusan Sanrio, Jill Kok terus mengunjutkan banyak pihak. Jelasnya Hello Kitty merupakan se seorang budak perempuan kecil yang dilahirkan dan dibesarkan di pinggir London di mana dia mempunyai ibu dan bapa serta adik kembar bernama Mimi yang juga rakan akrabnya. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi, projek transit aliran ringan 3 LRT3 melibatkan 20 stesen akan bermula beroperasi seawal-awalnya pada Ogos tahun depan. Menteri Pengangkutan Anthony Lut Siofok berkata jangkaan terbaru tersebut adalah lewat berbanding disasarkan pada Mac tahun dah hadapan. Susulan terdapat kerja-kerja yang tidak dapat dilakukan semasa pandemik COVID-19 sebelum ini. Katanya setakat ini kerja-kerja fizikal termasuk beberapa stesen besar dan pertukaran telah siap 95.6% dan selesai Oktober ini. Menurutnya lagi, Mesyarat Jemaah Menteri pada 5 Julai lalu terus bersetuju mengembalikan skop asal LRT3 dari Bandar Utama ke Johan Setia dengan melibatkan lima stesen iaitu Tropicana, Temasya, Raja Muda, Bukit Raja dan Bandar Botanik. Ujannya pengembalian lima stesen tersebut adalah bersama dengan pembelian tambahan tujuh set tren tiga gerabak, pembesaran depo tren di Johan Setia dan pembelian 150 buah bas elektrik untuk penghantaran serta pembinaan tiga depo bas. TA Securities mengunjurkan inflasi berada pada paras 3.3% pada tahun ini didorong oleh andaian harga minyak RON95 meningkat sebanyak 40 sen selita bermula pada suku akhir 2024. Menurut satu nota penyelidikannya, kenaikan harga bahan api yang digunakan secara meluas itu berkemungkinan menyebabkan kesan inflasi yang lebih besar. Firma penyelidikan itu berkata berhubung rasionalisasi subsidi bahan api, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim baru-baru ini menyatakan bahawa rasionalisasi subsidi RON95 tidak akan dilaksanakan buat masa ini. Sementara itu, TA Securities turut menjangkakan kadar inflasi bagi Julai 2024 kekal terurus dan berkemungkinan sejajar dengan ramalan sebanyak 2.1% selain kesan kenaikan harga diesel secara relatifnya adalah lebih rendah daripada anggaran. Tambahnya, purata inflasi utama ialah 1.8% kepada 132.3 mata bagi separuh pertama tahun ini. Berita Sukan Perjuangan bergu wanita negara, negara Perlitan M.Tinah memburu tempat kesuku akhir Sukan Olimpik Paris 2024 kembali terbuka selepas bangkit mencatat kemenangan ke atas pasangan Jepun Mayu Matsumoto Wakana Nagahara semalam. Pada aksi kumpulan A di Port de la Chapel Arena, beregu negara itu berjaya menebus kekecewaan selepas tewas pada aksi pembukaan ke atas gandingan nombor satu dunia dari China kemarin dengan mempamerkan kebangkitan luar biasa ketika berdepan lawan dari Jepun. Perlitina bermula baik dan berpeluang untuk melaka kemenangan mudah ketika berdepan gandingan ranking nombor enam dunia tersebut selepas mendalui permainan dengan cukup baik. Bagaimanapun, mereka tewas pada set pertama 18-21 sebelum bangkit pada set kedua 21-15 untuk menjadikan perlawanan seimbang 1-1 dan seterusnya menang di set penentuan 21-16 dalam tempoh 77 minit. Selepas ini, bergugu wanita negara perlu bermain dengan baik apabila bakar berdepan gandingan terbaik Indonesia, Apriyani Rahayu, Siti Fadia Silva Ramadanti untuk layak ke pusingan suku akhir. Johor Darul Takzim JDT memperkenalkan seorang lagi bintang import Enzo Lombardo dalam usaha untuk memperkuatkan jentera serangan musim ini. Pengumuman kemasukan pemain kelahiran Perancis itu dibuat secara rasmi melalui hantaran video yang disiarkan di laman Facebook rasmi Kelab Berkenaan Johor Southern Tigers malam tadi. Lombardo 27 menyertai JDT daripada Kelab Division 2 Spanyol SD Huska akan menyarung jersi nombor 7 yang sebelum ini disarung pemain termahal Liga Malaysia Liga M Jalil Ilyas. Ilyas yang merupakan pemain tengah syiria hanya membuat satu penampilan bersama JDT pada musim ini. Sebelum ini JDT mengumumkan ketibaan tonggak pertahanan import baru dari Korea Selatan Pak Jun Hyong pada Sabtu lalu. Kehadiran kedua-dua pemain import itu dipercayai mampu memperkuatkan jentera pasukan terutamanya bagi menghadapi saingan Liga Juara-Juara AFC ACL Elite yang bakal membuka tirainya pada September depan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 29 Julai 2024. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja pada saya, Mawahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.